Matkota Soler. Ah, Matkota Soler. Bosu nama ibu utam bila. Fakitlah ditul tam. Jinak tunai. Hey, komputer ibu. Matkota frame. Agar bijit nih jai. Oba, aisyah tu kan bijit tu dimu. Ho, tumar bijit kau tu. Tar sakut kita tata beri ke sini. Jagas nani ini nol lekha sini. Zaya suatu kali lepas kami soal ke dekian nana. Hey, beta. Utu boleh ka? Tu suku tu sana. Pas nak nene tu dia murku. Hey, beta. Murku kau istana. Nama lakukan vali. Baba Afud, kami tumara dekian bustam beram. Tumi banyak berusik kita. Kita isi meli aku. Baru baru lagi sabah, khamla, mes mesi boleh. Komputer. Bisa apa isi? Tes di mana dia kalau? Mana yang kamu ibu? Kita ini namun, sekarang kita nanti.